Okey. F ini disebutkan disunnahkan untuk membaca selawat atas Nabi dengan bacaan yang berbeza. berbeza beza Cuma ni dalam mazhab kita. Sunnah selawat ni adalah rukun. So mungkin uh, ini adalah pandangan yang sedikit berbeza daripada mazhab kita lah. Sebab itu selepas kita tasyahud. Asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna muhammadun rasulullah. Kita akan sambung dengan Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim ila ah, ila akhir maka itu adalah rukun dan di dalam mazhab kita dikira kita telah melakukan tasyahud akhir paling minima adalah dengan kita selawat ke atas nabi allahumma salli ala muhammad cukup maksudnya bila kita dah selawat ke atas nabi itu dah menunjukkan bahawa kita telah melakukan rukun iaitu tasyahud tadi dan kemudian kita telah tambah dengan selawat ke atas ke atas nabi. So cukup. Batu kalau tuan-tuan nak bagi salam boleh, tak ada masalah. Solat itu sah kerana kita telah melakukan kadar minimum untuk seseorang itu selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun sunnahnya, ha ini yang kita nak sebut sunnahnya adalah dengan kita menambah lagi iaitu yang masyhurnya adalah dengan kita menambah selawat Ibrahimi Ibrahimiyah yang selalu kita bacakan ketika tasyahud akhir kita tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ila ila akhiri. Dan kita boleh lihat di sini ada beberapa riwayat yang dibawakan oleh pe, oleh penulis. So, sama juga penulis dia kata boleh saja untuk kita membacakan selawat itu dengan pelbagai versi yang versi yang ada yang diriwayatkan oleh uh, para sahabat. Antaranya adalah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. So ini adalah versi yang versi yang pertama. Dan boleh juga tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian dengan kita melihat dengan riwayat yang satu lagi yang dibawakan cumanya yang tadi itu riwayat yang kita bacakan tadi adalah riwayat yang yang telah uh, yang diriwayatkan oleh Imam bukhari Yang seterusnya adalah dengan sama ada dengan kita membacakan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ini pula diriwayatkan oleh alimam alimam Muslim. Ada pun riwayat yang satu lagi yang dibawa oleh penulis adalah Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dan ini juga adalah lafaz yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Imam Al-Bukhari. Al Jadi tuan-tuan boleh saja untuk kita mempelbagaikan bacaan bacaan selawat kita. Tetapi paling minimum kalau kita baca Allahumma salli ala Muhammad itu pun sudah menunjukkan bahawa kita telah melakukan rukun iaitu kita telah membaca uh, tasyahud tadi dan kemudian kita telah uh, membaca rukun yang seterusnya iaitu uh, selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan apabila dan kalau seseorang itu je tinggal selawat ni maksudnya solat dia itu tak sah kerana rukun itu telah tidak dilakukan. Ha, maka kena perhatikan tuan-tuan. Jadi yang paling pendek Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tambah sikit untuk ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allahumma salli ala Muhammad itu pun cukup, itu pun cukup. Baik, tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah, saya nak sebutkan juga sedikit. Uh, ada ada beberapa perbahasan yang dibahaskan oleh oleh para ulama. Bahkan juga kadang-kadang menjadi polemik pula di kalangan di kalangan orang yang uh, membahaskan isu fik ini apa dia tambahan sayyidina sayyidina di dalam uh, uh, tambahan sayyidina di dalam tashahud tashahud kita baik secara ringkasnya tuan-tuan para ulama dia tak sepakat dalam penambahan ini ada yang membenarkan penambahan sayyidina ataupun sayyidina ini dan ada juga yang yang tidak sepakat ataupun dalam kata lainnya tidak bersetuju dengan penambahan sayyidina ini baik ada pun yang mengatakan boleh ini antara ulama yang besarnya adalah Al-Imam Ramli, imam besar dalam mazhab Syafi'i. Dia mengatakan tidak mengapa ataupun boleh untuk menambah sayyidina dari sudut apa? beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia kata boleh. Cumanya di orang kata apa? pada satu pihak yang lain uh, pada pihak ulama yang tidak bersetuju mereka mengatakan bahawa lafaz tasyahud ini adalah lafaz yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apabila ianya diajarkan oleh Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam segala penambahan yang tidak diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka tak perlu untuk kita untuk kita tam tambah dan kita pun bersetuju juga betul sebab Nabi kalau tuan-tuan lihat secara keseluruhan hadis yang Nabi SAW mengajarkan tasyahud Tak ada penambahan Sayyidina tersebut Itu yang kita sebutkan tadi Sebab itu kita katakan ulama' uh, yang mereka yang bersetuju uh, ataupun mengatakan boleh untuk menambah Sayyidina ini adalah atas dasar adab Beradab dengan Nabi Nabi SAW tetapi satu lagi ataupun kita katakan pandangan ulama yang satu lagi mereka mengatakan tak perlu kerana Nabi mengajarkan tasyahud ini dengan perkataan sebegini. Sebabkan kalau kita baca dalam kitab-kitab fiqh, kita akan melihat bagaimana para sahabat diceritakan Nabi SAW dia ajarkan tasyahud ini ataupun bacaan tasyahud, uh, tasyahud dan juga uh, selawat ini seperti mana mengajarkan surah di dalam Al-Quran. Maksudnya Nabi detail betul. Satu-satu Nabi, Nabi sebut. Kan? Kalau kita tengok dalam surah dalam Al-Quran, tidak ada penambahan betul tak? Mana ada para sahabat dia nak tambah ke apa? Tak ada. So, begitulah yang disebutkan. Jadi, untuk di dalam solat, maka mereka mengatakan mengekalkan bacaan seperti mana yang Nabi SAW ajarkan, itu lebih itu lebih utama, itu lebih baik. Tapi kalau di luar solat, sebagai contoh, kita nak bercakap, Uh, kita menyebutkan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada masalah. Uh, itu adalah atas dasar taat, ad, taadzub ataupun kita katakan atas dasar berberadab. Dan uh, mereka juga menyebutkan juga kalau atas dasar beradab itu, maka kenapa di dalam azan kita tidak tambah Sayyidina tersebut? Kalau dalam tasyahur kita nak tambah, kenapa dalam azan yang juga disebutkan nama nabi kita, kenapa tidak ditambah? Kalaulah atas dasar adab beradab itu digunakan sebagai dalil untuk menambahkan. So ini argument yang digunakan oleh ulama dalam membahaskan isu ini. Bukan bergaduh tuan-tuan. Mereka nak nak bincang. Kenapa boleh, kenapa tak boleh gitu. Jadi kita tak perlu bergaduh tuan-tuan. Dah ada dah pandangan tersebut. Tuan-tuan nak ikut pandangan. Kalaulah kata tuan-tuan cenderung kepada apa yang disebutkan oleh ulama syafi'iyah semisal Al-Imam Ramli rahimahullah. Ataupun juga tuan-tuan nak mengikut juga pandangan-pandangan para para ulama yang lain yang mana mereka ini mengatakan bahawa dalam tasyahud di dalam solat tidak ada penambahan sayyidina. Tapi di luar solat dan sebagainya tidak ada tidak tidak ada masa masalah. Kenapa tuan-tuan? Ada orang bergaduh isu ni tuan-tuan. Sehingga kan tambah sayyidina kadang-kadang ada juga yang melebih-lebih. Kata tambah Sayyidina tak sah solat lah macam-macam Jadi kita nak buang perkara-perkara Yang orang kata apa Perbahasan-perbahasan fik yang tidak sehat ha, Kita katakan perkara ni tak sehat Yang mana kadang-kadang Orang awam bila dengar dia jadi susah hati Boleh kita tak baca ni Sayyidina ke tak tambah Sayyidina ke Maka Dia menjadi orang kata apa Hingga orang awam tu terserik sekali Sehingga dia pula jadi ragu-ragu terhadap terhadap ibadah dia. Wallahu alam maka saya sebutkan se, sebegitu. Jadi tuan-tuan boleh saja tuan-tuan nak tambah, boleh tuan-tuan tak nak tambah, pun boleh. Kedua-duanya ada dalil-dalil yang mereka mereka gunakan. Tapi Wallahu alam pada pandangan saya, yang saya yang saya laksanakan ataupun yang saya amalkan juga adalah saya tidaklah menambah saya dina ini. Ha, bila saya bacakan, tetapi kalau di luar-luar tak ada masalah nak tambah saya dina pun boleh, tak ada masalah. Kerana apa? Nak mengekalkan seperti mana perkara yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini preference saya lah, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak setuju dengan saya, tak ada masalah tuan-tuan. Saya bukannya ulama besar ke nak keluarkan fatwa tuan-tuan kena ikut perkataan saya, kan? Jadi ini pandangan saya lah. Ah, sah, sah je. Sah. Ah, ha. itu yang ulama kata ada yang menambahkan ataupun ataupun tidak. Ah, ha, itu saja. Nah. Ha. Okey, boleh tuan-tuan. Ha. Dia isu macam-macam bila -macam. bila belajar fik ni, dia kalau tidak berkhilaf, bukan belajar fik lah namanya. Sebab kita nak tahu pandangan ini. Kenapa? Kenapa mazhab ni kata begini? Kenapa mazhab ni kata begini? Kenapa kita berpegang mazhab kita berpegang dengan pandangan sedemikian? Maka dengan itulah barulah bercambahnya ilmu kita kita tahu. At least kita tahu. Bukanlah kita kata kita ni pakar betul dalam mazhab yang lain ni dak pun. Tapi kita tahu at least bila kita tengok Mungkin tata cara orang lain solat So kita tahu Oh dia ni tak amin Mungkin mazhab Hanafi Dia tak amin kuat ha, kan? Saya semayang Saya ada je Kadang-kadang saya semayang dekat setapak tu ada satu Ada satu apa ni Ada satu surau Jumaat Yang memang Dia punya Dia kuliah hari sebelum Jumaat tu Tamil tuan-tuan Saya pun dengar je lah apa benda dia disebut je Tamil apa Kemudian bila dia bila dia semayang Kutubah dia dia, dia cakap Arab Ha, jadi saya okey lah sikit. Kita, kita pun boleh lah faham lah juga bahasa Arab kan. Tapi yang bagusnya tuan-tuan. Mazhar Anafi ni. Bukanlah bagus. Kita rasa. Kita rasa macam. Oh. Saya rasa macam. Oh. Semayang dia punya khutbah tuan-tuan. Lima -tuan. minit je tuan-tuan. Ha, itu yang kita kata. Oh ya tak pernah aku duduk lima minit kan. Kita pun dengar-dengar-dengar. Habis dah. Dah khutbah kedua dah. Tuan -tuan. Jadi itu orang kata sama juga masa sahabat-sahabat saya yang kerja di Mawib. Sebelum uh, menara Mawib tu ada surau. Jadi dia orang terpaksa semayang di Masjid Pakistan tu dekat dekat area Chowkit tu dekat dekat situ kan. Uh, sama juga dia orang habis. Dia orang akan habis awal kan. Jadi dia nak flex sikit nak belagak dengan kita kan. Dalam grup kawan-kawan tu dia kata Alhamdulillah selesai. Kita masa tu kita tengah khutbah lagi dengar kan. Saja je nak belagak dengan kita kan. Dia kata kami dah selesai dah semayang kat Masjid Pakistan dia kata. Tapi itulah kata kita nampak orang kata apa perbahasan-perbahasan bila kita kita faham tentang isu fik ini dan bukan bukan isu fik ini untuk kita bergaduh. Ini dalam khilaf ataupun isu fik fik yang mu'tabar. Ah yang mana perbahasan ini memang di, di orang kata apa dibahaskan oleh oleh para para ulama. Baik. Okey tuan-tuan